Lingkaran tengah utama atau sebelum ini dikenali sebagai Central Spine Road CSR merupakan jalan raya bebas tol merentas tengah-tengah semenanjung. Jalan raya ini akan menghubungkan simpang pelangai melalui bentong iaitu 60km timur laut Kuala Lumpur ke kota baru iaitu Ibu Negeri Kelantan. LTU memendekkan tempoh perjalanan antara Kuala Lumpur dan Kota Baru daripada 7 jam atau lebih dengan jalan raya yang sedia ada. Itu pun kalau trafik lancar. Selepas bahagian pertama LTU dibuka pada tahun 2014 hanya sebahagian daripada LTU dibuka selepas 10 tahun pembinaan Apakah kesan pembinaan aa, jalan raya bebas tol dan mengapa pembinaan LTU mengambil masa yang lebih lama daripada membina sebuah lebuh raya bertol? Mari berkelana di kaki bajaran tita wangsa sambil menikmati pemandangan jalan raya sambil memahami sebab mengapa LTU mengambil masa lebih daripada 12 tahun untuk disiapkan Jalan raya baru ini menghubungkan bandar dan pekat pekan di tengah semenanjung dengan panjang 350 km menurut Jabatan Kerja Raya atau 325 km kalau nak sangat percaya dengan Wikipedia. Sebelum ini perjalanan aa, melalui tengah semenanjung adalah dengan jalan dua lorong dengan selekoh yang berbahaya dan juga titik-titik buta tak nampak di depan menjadikan aa, pemandu sering terdedah kepada risiko kemalangan. Tidak seperti kebanyakan lebuh raya di Semenanjung, pengguna LTU tidak dikenakan tol dan boleh digunakan oleh semua orang. Terdapat dua perkara yang akan dibincangkan secara lebih mendalam di dalam video ini. Mengapa LTU tiada tol dan mengapa tempoh pembinaan LTU lebih lama daripada membina sebuah lebuh raya yang bertol. Pada akhir abad ke-19 Masihi, barat Pahang mempunyai lebih ramai penduduk berbanding sebelah timur Pahang, tidak seperti uh, hari ini jauh daripada menjadi sebuah kawasan yang terpencil parah merupakan pusat ekonomi negeri pahang kerana lombong-lombong emas dan bijih timah telah dibuka dan pokok-pokok getah telah pun ditanam sehingga tahun 1955 ibu negeri pahang ialah Kuala Lipis yang terletak berdekatan dengan lombong emas dan bijih timah serta ladang-ladang getah yang baru dibuka dengan kekayaan sumber asli ini penjajah british membina landasan kereta api yang sangat-sangat mahal kosnya dari gemas ke kuala lipis siap pada tahun 1920 dan laluan kereta api ini dipanjangkan ke Kelantan pada tahun 1932. Namun laluan kereta api membawa sedikit saja pembangunan di sebelah barat Pahang tidak seperti di negeri-negeri pantai barat. Apabila ibu kota Pahang dipindahkan dari Kuala Lipis ke Kuantan pada tahun 1955 dan aktiviti pelombongan bijih timah bertumpu pula di Sungai Lembing, Berdekatan dengan Kuantan, aktiviti ekonomi di Barat Pahang mulai menjadi perlahan. Sepanjang separuh kedua abad ke-20, ekonomi Barat Pahang mulai perlahan kerana tumpuan ekonomi beralih kepada perlombongan ke kepada aktiviti perindustrian di Kuantan dan termeluh. Oleh itu, pertambahan penduduk mulai perlahan manakala aktiviti ekonomi terhad kepada beberapa aktiviti perlombongan yang masih ada dan juga penanaman kelapa sawit. Sampai sudah diraup, LTU di depan masih lagi dalam pembinaan jadi kena guna jalan lama uh, Okay, balik cerita balik pasal sejarah Jalan di antara Kuala Kerai dan Gua Musang telah dibuka pada tahun 1983 manakala jalan Kuala Lipis ke Gua Musang dibuka pada tahun 1986 menghubungkan Pahang dan Kelantan dengan Jalan Raya Jalan berhentas hutan ini kemudiannya diwartakan sebagai laluan persekutuan nombor 8. Pada tahun sekitar 1980-an pengguna jalan raya di antara Kuala Krai dan Kuala Lipis perlu memohon permit keselamatan dari polis biasanya kerana ancaman serangga hendak komunis di dalam hutan. Oleh itu hanya segelintir sahaja yang menggunakan jalan tersebut walaupun jalan telah siap pada tahun 1986. Selepas pemeteraian penjajahan Hadiyai pada tahun 1989 yang menyaksikan berakhirnya serangan hendap komunis dalam hutan, jalan Kuala Lipis dan Gua Musang dibuka kepada orang ramai tanpa perlu memohon permit. Bilangan kereta di atas jalan raya meningkat disebabkan oleh peningkatan pendapatan isi rumah dan juga peningkatan jumlah penduduk secara amnya. Sebelum ini, perjalanan dari Kuala Lumpur ke Kota Baru perlu menggunakan jalan yang lebih jauh melalui Kuantan dan juga Kuala Terengganu Perjalanan yang mengambil masa sekurang-kurangnya 11 jam Jalan Bentong Kuala Krai mengurangkan masa perjalanan dari Kuala Lumpur ke Kota Baru kepada 8 jam sahaja Peningkatan penggunaan kereta menyebabkan kemerosotan penggunaan kereta api di pedalaman Pahang dan Kelantan di mana kereta api sebelum itu menjadi satu-satunya uh, penghubung kepada dunia luar. Saya ada mengulas lebih lanjut tentang, uh, tentang KTM uh, laluan Pantai Timur di dalam video sebelum ini dan sebingkis uh, sejarah laluan kereta api uh, di pedalaman Pahang dan juga Kelantan. Pautan untuk video tu akan muncul dalam kiraan 1 2 dan 3. Ada keluar tak? Terdapat dua sebab utama mengapa LTU tidak dikenakan sebarang tol. Nombor satu ini adalah permintaan kerajaan negeri Kelantan. Tanah merupakan bidang kuasa kerajaan negeri di dalam Malaysia. Oleh kerana Kelantan enggan membenarkan lebuh raya bertol di negeri itu, maka kerajaan negeri mempunyai kuasa untuk menolak permohonan syarikat konsesi bagi membeli tanah untuk membina lebuh raya yang bertol. Nombor 2, julat penduduk yang rendah dan juga aktiviti perindustrian yang sedikit. Bermaksud syarikat swasta kurang berminat untuk melabur wang yang begitu banyak untuk lebuh raya bertol yang serba mahal. Bagaimanapun, perantaulah yang menyebabkan kesesakan di laluan persekutuan nombor 8 terutamanya semasa cuti umum yang semakin teruk setiap tahun dan pembesaran jalan amatlah diperlukan. Oleh itu, LTU ialah titik tengah penyelesaian iaitu sebuah jalan raya barrier free yang tidak dikenakan bayaran tol kepada pengguna. LTU diwartakan sebagai laluan persekutuan nombor 34 tanpa huruf E sebagaimana lebuh raya lain dengan sebab-sebab yang akan dijelaskan kemudian. Dengan bajet permulaan sebanyak RM6 bilion pada awal permulaan projek. Projek ini telah bermula pada tahun 2012 dan sepatutnya siap pada tahun 2024. Sepatutnya lah. Bahagian pertama LTU telah siap di antara bahagian Padang Tengku hingga ke Merapuh dibuka pada tahun 2015. Jajaran antara Kuala Kerai Kelantan dan Simpang Pelangi Pahang dibiayai oleh Kerajaan Persekutuan manakala jajaran sepanjang 57km antara Kuala Krai dan Wakaf Cheikh iaitu 3km selatan Kota Baru dibina oleh Kerajaan Negeri Kelantan Kenapa boleh jadi macam tu? Kalau anda lagi tahu, lagi faham kenapa dan pernah duduk di dalam mesyuarat projek ni aa, bolehlah tulis di ruangan komen dan beritahu satu dunia kenapa LTU direka bentuk dengan standard jalan JKR R5 yang menjadikan had laju di LTU ialah 90km sejam walaupun ramai yang bawa kereta kat situ macam peleset Iaitu kelajuan uh, hat laju yang sama dengan jalan sedia ada dan lebih rendah daripada 110km sejam yang dikenakan ke atas lebuh raya betul. Buat sajalah uh, 110km sejam susah sangat ke? Jawapan pendek, ah, ya yeah, memang susah pun. Jawapan panjangnya banyak pertimbangan yang perlu dibuat sebelum membina lebuh raya dengan had laju 110km sejam. Terdapat dua sebab mengapa Uh, reka bentuk JKR R5 dipilih dan bukannya reka bentuk R6 yang biasanya digunakan di uh, lebuh raya bertul nombor satu nombor satu faktor kewangan apabila lebuh raya tol dibina pemegang konsesi boleh meminjam wang daripada institusi kewangan uh, awam dan juga swasta seperti contoh bank untuk mempercepat kemajuan pembinaan Menyiapkan projek tepat pada masanya adalah begitu penting bagi mengelakkan pertambahan kos disebabkan harga bahan yang makin uh, harga barang yang semakin tinggi, denda lewat dan juga kehilangan pendapatan tol. Wang yang dipinjam kepada pemegang konsesi lebuh raya dibayar balik dengan kutipan tol sehinggalah semua hutang telah Aa, dibayar sepenuhnya. Sementara itu LTU dibiayai sepenuhnya oleh kerajaan tanpa sebarang pembiayaan swasta. Pada awalnya anggaran awal kos projek ialah 6 bilion pada tahun 2015. Bagaimanapun anggaran kos meningkat kepada lebih 9 bilion pada tahun 2023 disebabkan oleh beberapa faktor. Inflasi harga barang yang semakin meningkat nilai tanah yang semakin tinggi dan pada tahun 2020 PKP Tidak seperti pembiayaan daripada bank swasta di mana wang boleh dikeluarkan secepat yang mungkin. Kontraktor yang terlibat dalam projek perlu menunggu berminggu-minggu kalau tidak berbulan-bulan untuk dapat bayaran daripada kerajaan. Orang yang selalu ulang-alik berurusan kat pejabat, kerajaan tahu betapa periknya menunggu lama sebelum boleh nampak wang kerana proses birokrasi beberapa lapis. Faktor kewangan juga menjurus kepada faktor berikutnya iaitu nombor 2 kerja tanah ataupun earthworks untuk mengurangkan kos dan kelewatan projek akibat kebergantungan kepada pembiayaan kerajaan kerja tanah dibuat sedikit yang mungkin di lebuh raya bertol dengan had laju 110 km sejam jalan yang lebih lancar bermakna lebih banyak kerja tanah earthworks lebih banyak lori, lebih banyak jangkauk diperlukan lebih banyak cerun untuk dipantau, dipotong lebih banyak jambatan dan bekap kemungkinan pembinaan terowong yang mahal Menurut dokumen daripada Jabatan Kerja Raya uh, lebuh raya dengan 110 km sejam memerlukan jarak visual 730 meter manakala jalan dengan uh, kelajuan 90 km sejam hanya memerlukan jarak visual 610 meter Jarak visual ini maksudnya sejauh mana pemandu kereta ataupun kenderaan boleh nampak ke depan di atas jalan raya sejauh mana Kecerunan juga menentukan reka bentuk dan kelajuan jalan Jalan yang direka dengan kelajuan 120 km sejam perlu mempunyai kecerunan atau gradient sebanyak 3 hingga 5% sahaja. Sedangkan jalan yang direka dengan kelajuan 100 km sejam boleh mempunyai gradient atau kecurunan 4 hingga 6%. Jalan yang lebih lurus dan lebih jelas ke hadapan memerlukan lebih banyak kerja tanah, lebih banyak lori jangkaut, lebih banyak jambatan untuk dibina, walhasil lebih banyak duit yang diperlukan untuk pembinaan. Tambahan pula perasan tak hampir semua persimpangan LTU mempunyai persimpangan belian, manakala lebuh raya bertol dengan had laju 110 km sejam sering menggunakan persimpangan berbentuk trompet. Persimpangan berlian mempunyai jarak yang lebih pendek antara persimpangan dan jalan menjadikan had laju yang tinggi meningkatkan peluang risiko kemalangan. Selain itu, tidak semua lebuh raya bertol di dalam negara ini mempunyai had laju 110 km sejam tinggi kerana persimpangannya yang banyak, kecurunan jalan yang curam dan juga selekoh-selekoh yang tajam. Contoh yang terbaik lebuh raya KL Karak antara Gombak dan Karak. Lebuh raya yang membelah Banjaran Titiwangsa si ini mempunyai had laju selaju hanya 90 km sejam dan faktor nombor 3 penyelenggaraan jalan sama dengan faktor nombor 1 pemilik lebuh raya bertol boleh membaiki jalan dengan cepat kerana pengguna lebuh raya membayar tol terus kepada syarikat konsesi apabila berlaku kerosakan pada jalan awam seperti contoh di LTU kontraktor tempatan perlu menunggu peruntukan kerajaan sebelum kontraktor boleh memula baiki jalan yelah nak buat kerja kena ada duit akibatnya beberapa bahagian LTU yang dibuka awal seperti antara padang tengku dan merapuh mula menunjukkan tanda-tanda kerosakan Ketiadaan terowong sepanjang uh, LTU walaupun jalan raya ini melalui kawasan berbukit uh, juga menggunakan kos pembinaan. Ketiadaan terowong mengurangkan kos penyelenggaraan juga. Dengan trafik yang semakin teruk terutama pada cuti umum, jalan sedia ada antara Bentong dan Kuala Krai kini tidak lagi sesuai untuk membawa kenderaan yang semakin meningkat setiap tahun. Walau bagaimanapun pembinaan masih berjalan sedikit demi sedikit dan tarikh siap uh, lebih kurang ada 4 tahun lagi. Adakah LTO akan siap pada tahun 2027? Kita tunggu dan lihat sahaja. Apabila LTO dari Bentong ke Kuala Krai telah selesai, telah siap. Apabila anda tengok video ni, tulis dah siap banyak-banyak sebanyak yang boleh di ruang komen. Jika anda ingin memandu di lingkaran tengah utama ataupun Central Spine Road, jalan raya ini telah siap antara Bentong dan Raub dan Padang Tengku dan Merapuh kedua-duanya dalam negeri Pahang. Pada masa ini baki jajaran LTU antara Raub kepada Tengku dan Merapuh ke Kuala Krai masih dalam pembinaan pada Ogos 2023. Selain kereta dan motosikal beberapa uh, laluan bas ekspres antara KL dan Kelantan juga menggunakan LTU. Oleh itu anda boleh menikmati pemandangan uh, hutan dan juga gunung-ganang yang menakjubkan dengan menaiki bas. Uh, pastikan beli tiket uh, di tempat duduk hadapan untuk menikmati pemandangan yang terbaik di atas kalau boleh. Terima kasih banyak kerana menonton Saya harap anda belajar sesuatu yang baru Tentang lingkaran tengah utama Dan sebab mengapa Projek awam ini mengambil masa bertahun-tahun Untuk disiapkan Terima kasih sekali lagi Dan jumpa dalam video akan datang